Jaga baik. Lah, kalau kita jenis apa, itang tinggi 8 kaki atau lain. Bini kita tak apa, seluar dalam saja, tak apa tu baik. Faham tak? Tapi kita ni jenis pakai piah, jenis pakai serbang dah. Jama'atul Islam. Tak. Jadi kena tengok tak. Bukan diri kata, diri kita saja. Anak kita orang tengok. Aurat lagu ni anak kita. Bini kita pakai lagu ni. Orang tengok. Pasal bukan kita saja, kita comel dah. Dah duduk surah subhanallah, subhanallah, subhanallah. Abi kitab ikang abi madiang, kitab akidatun najim. Malai sok pula, ha, kitab hadis 40. Anak lengah sekerak yang pasal minggu. Jagung lapang, nasi kapik dua. Ha. Lengah sekerak. Nah, ayah ngaji kita. Ha, ni kata. Kita lupa pula anak-anak kita. Nah, anak orang betul kita tak nanggung anak kita. Ada uzur syar'i boleh. Orang puang pun kita boleh peluk. Kalau ada uzur syar'i. Ha, gua ni bola sedap eh. Ha, ni sedap. Sebab tu ngaji dan ngaji boleh peluk awek. Ha, tu untung ngaji. Faham tak? Halal peluk awek. Ha, malam ni patwa. Faham? Ha, nak kabur eh? Ha, tak? Dah gerang-gerang-gerang lama dah. Tapi nak gendong attack dah kita orang dengar. Malu mati ke? Ha, malam ni boleh eh? Ha. Dia kabur dah kan? Kaedah usul fiqh kita. Ad-daruratu tubihul mahzurah. Darurah itu, keadaan keterpaksaan itu mengangkat hukum haram. Haram jadi harus. Nampak? Ha. Boleh peluk orang puan. Neh, tak ada masalah. Peluk kemah ni ya. Kalau peluk lakukan longgar. Longgar makruh. Wajib peluk kemah. Neh, ha, lagu mana? Ha. Buat contoh lah. Dia banyak buat contoh si. Neh, ha. Kita jalan-jalan-jalan-jalan kot tepi laut. Tepi patah lah. Tak, jalan kot biar patah mana-mana tahu. Takut jumpa udang ke apa ke. Neh, ha. Neh, ha. Lepas tu tengok orang puan lemah. Anak dara. Skuter ada biar pasir. Ha, tak? Ha, awet skuter. Lemah ni, tolong, tolong. Tak, pakai bikini. Ha. Nak nak buat gua ni. Eh? Kita pandai berenang, maka ulama-ulama kata wajib tolong. Ha, nampak lagi. Kalau kita tak pandai berenang, tak wajib tolong. Kalau boleh berenang, wajib tolong. Ha, dia gitu. Buka kitab, kitab ulama. Nah, ha, wajib tolong. Eh? Dalam kitab Asnan Matalik ada sebut. Eh? Dalam kitab apa benda ni, Ali Syubra Malisi pun ada sebut, wajib tolong. Dah kita seorang, orang lain tak ada. Nak, lewat dah, petang dah. Dia pun lemah, duduk dalam paluh. Kita berenang, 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 wajib berenang kan, pergi. Sapa dekat, nak, pegang selur ke, kena peluk kemah, nak buat lagi darat. Ha, jawab, pegang kohor-kohor, cabut orang lemah. Betul tak? Kena peluk kemah tak? Ha, boleh peluk. Ha, jadi kalau nak peluk, ketika itu darurah. Jadi, jalanlah sama-sama biar patah. Mana tahu takut ada orang minta tolong. Ha. Hak saja gini dah boleh haram. Dah boleh tu darurah. Betul tak? Ha, apa eh? Man yaqturra ghayra baghin wala adin fala isma alai. Umum ayat ni. Barang siapa yang masuk sampai pada masa terpaksa. Keadaan terpaksa. Tanpa dia nak peluk orang puan. Dan bukanlah melampau batas. Tak? Maka fala isma alaih, kata Allah, tidak ada dosa sekali-kali atasnya. Dan kalau pegang kita saja, dia duduk lemah tu, kita pegang gini saja sikit. Ha? Pasal apa? Pasal warak. Dah naik atas darah dengan kita-kita jeng. Nah, dia kena peluk lemah, mari ikut belakang, pegang lemah, apa lagi? Nah, ha, contoh. Contoh. Ha. Tapi iyalah, malam-malam patah belakang tak nyembah apa semua, nak kata lemah, tak larat. Tak? Ha. Mu peluk aku, aku peluk mu. Tak? Nak gani? Nak kata suami isteri, tak mula sabar. Tak? Ha, suami isteri buat pergi peluk dalam rok itu, tak ada tahu moh, tak apa. Tak? Ha. Ha, tu contoh. Dah? Ha, boleh peluk orang puan. Ha, darurah tu. Tu uzur syar'i. Jangan main. Kita lalu kot lebuh raya, seorang diri naik motosikal. Boleh gandong awet.
Boleh gendong. Kita sapa dekat jalan Fatah ni, kita nak pergi Kota Baru. Kita lalu kok bari besar. Kan gelap malam ah. Lepas tu rapang, tolong, tolong saya. Tolong, kerja dia nak bunuh dia. Nak? Nampak orang nak bunuh tu dekat lah. Mari dengan pisah apa semua ni. Kita mutu sikat. Nak pergi Kota Baru. Nak? Boleh gendong? Ni kata halal gendong. Boleh buat. Naik atas mutu sikat kita. Nak? Tembak laju. Bila tembak laju, hak ni mari dekat, dia kena peluk. Kalau tak peluk, kondang lepas jatuh berdebok. Dia begitu. Takkan nak duduk atas magat. Faham tak? Jadi boleh peluk. Tengah malam. Tapi ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurah itu sekadar-kadar patut saja. Siapa kat orang ramai, tuhuk situ. Nampak? Jangan patah tang Kota Baru seteri. Faham tak? Faham mi goreng pula ni. PCB. Leh. Tu tak jadi pula. Leh. Tu contoh. Leh. Nah, kerja grima, kerja apa, kerja di singa, kerja di gajah, kita boleh gendong buat lari. Leh. Padahal asalnya kalau tidak darurah, haram kita naik dengan orang perempuan, bukan mahram. Darurah boleh. Leh. Orang perempuan kita boleh jamuh. Orang perempuan. Perempuan belanggu, rebuh motor sikat. Nak, selok abis kain-kain tinggal luar dalam saja. Nak, tengah jalan. Terik mari ni lori terjalan. Nak, kita boleh kepong dia walaupun pegang aurat dia. Nak, peluk kepong, bubuh tepi jalan. Boleh. Nak, jangan kata, tunggu jap mek nak balik ambil sarung tangan. Dan ni lori mari ni. Nyeng. Nampak, tak jumpa cari lubang hidung. Bang dia terjalan minyak. Boleh kepong.